jawapan lagi dalam bentuk buku. Kerangka teori konflik ini berlatar belakangkan apa? Dalam buku ini banyak saya ringkaskan pandangan yang berbagai. Boleh lari? Pandangan yang berbagai. Boleh. Ya, rambut sama hitam, hati. Kan pepatah Melayu ada orang Melaka kan suka patah, suka pantun. Rambut memang sama hitam, tapi hati mana sama. It is impossible to get all the people to agree with one thing. Mana ada cara? Dan ini sunnatullah. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengadu hal tentang mengapa orang semua tidak beriman. Lalu dia kata mungkin kena paksa dia bagus. Lalu Allah tegur, afatukrihu nas hatta yakunu mu'minin walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Muhammad, maukah engkau memaksa orang supaya terima Islam? Kalau Allah hendaki, semua orang nanti akan masuk Islam. Tapi adakah berlaku demikian? Hatta agama sendiri tidak boleh semua menerima satu agama. Ini kan soal pandangan. Ini kan soal perbezaan ikhtilaful ara. Yang bagi setengah orang menyatakan khilaf wa ikhtilafu ummati rahmah itu adalah asar dan bukan hadis. Tapi valid kerana dari pengamatan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tidak pernah menafikan wujudnya berbagai pandangan. Tidak ada dalam satu detik kita boleh ambil contoh Nabi kata tak boleh, semua kena ikut aku. Dan di situ kita kena faham apa yang Nabi bagi keputusan bersifat wahyu, bersifat nuzul daripada Allah, dan satu lagi bersifat basyari jibili, yaitu sifat manusia spontan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ditanya, adakah ini pandangan awahyun anzaltahu amil harbu awil makidah ya Rasulullah, ini wahyu ke ataupun taktik perang saja? Nabi kata bal al harbu wal makidah, ini hanyalah taktik-taktik perang. Izan ana ukhalifuka ya Rasulullah, minta maaf saya tak setuju. Boleh tak setuju dengan Rasulullah? Kita ni maksum kan? Kita ni siapa? Pandangan itu pandangan Habab Ibn Munzir yang berkata demikian dalam kes perang Badar. Dalam kes perang Khandaq, siapa yang merupakan jenius pencipta Khandaq ini kalau bukan Salman Al-Farisi? Dan dia bukan orang Arab pun, dia orang Farisi. Kalau kita fikirlah, hang ni mai daripada agama Majusi, anak pandai-pandai kononnya anak bagi tak setuju dengan kami. Jadi mana tuan-tuan? Kenapa pula mai fiqh yang kita tak boleh tegur orang? Mana? Apa nas? Apa nas dia? Sedangkan kerangka konflik itu diasaskan kerana apa? Pandangan yang berbagai. Hatta dalam fiqh wujudnya pandangan mazahib. Pandangan mazahib. Dan pandangan mazahib ini dibuat dengan penuh cermat, sehingga kan imam-imam besar termasuk Imam Syafi'i, dia kata ini pandangan aku, tapi kalau kamu jumpa pandangan yang berasaskan ada dalil Quran dengan hadis, tahu pandangan aku dekat dinding. Ini imam besar. Cuba kalau tuan-tuan kata pandangan aku betul kat dinding kan? Tak marah ya. Idza sahha al-hadis fa huwa madhhabi. Sahih hadis itu betul, itulah mazhab aku. Kita tidak boleh hidup tanpa memperakui wujudnya apa? Perbezaan pelbagaian ini. Cumanya bagaimana yang harus diuruskan? Adakah dengan menuntut semua ini? Melainkan kita menerima kepelbagaian ini sebagai isyarat positif kepada sunnatullah. Itu dari sudut pandangan yang berbagai. Yang kedua ialah dalam kajian parti politik timbulnya istilah old guard versus young aspirant, atau kadang-kadang digunakan istilah
Old Guard versus Young Turks. Istilah Young Turks, kenapa dipakai istilah Young Turks dalam bahasa Inggris? Ini adalah kerana pada zaman Khilafah Utsmaniyah, di saat-saat kejatuhan dia, ya, pada awal kurun ke-20, Khilafah Utsmaniyah jatuh 1924. Pada ujung ataupun awal kurun ke-20, pihak-pihak tertentu dalam kerajaan Utsmaniyah daripada Old Guard tidak mau membuka pemikiran mereka kepada teknologi-teknologi baru yang datang pada waktu itu. Termasuklah teknologi ketenteraan yang menyebabkan tentera Turki kalah dalam berbagai peperangan. Orang seperti Kemal Atatürk yang ketika itu dianggap sebagai young officers cuba untuk memecahkan kebuntuan ini, untuk para golongan lama ini menerima ide-ide baru. Maka itulah istilah dipakai hari ini, yaitu Young Turks. Yang diguna istilah ini dalam konteks parti politik, apabila ada pandangan-pandangan daripada kelompok yang tak semestinya dia muda, tapi kelompok yang mahukan tajdid, kelompok yang mahukan pembaharuan. Sebab saya tidak boleh kaitkan pembaharuan dengan umur. Ada yang umur muda tapi tidak mau berubah lebih daripada orang tua. Ada yang umurnya tua tetapi lebih beria-ia untuk melakukan perubahan. So jangan sekali-kali kaitkan perubahan dengan umur. Tidak betul. Dan intinya ada di depan kita.